Jadi, bagaimana Cik Lily? Apa saya dapat kalau saya daftar dengan SSM? Begini, Cik. Bila Cik mendaftar dengan SSM, perniagaan Cik akan ada kredibiliti. Bila ada kredibiliti, ramai orang akan melabur. Lepas tu, tudung Cik akan jadi terkenal. Jadi, ramai orang yang akan beli tudung Cik. Masa tu, tudung Cik Lily jadi kegilaan ramai. Lily! Fashion tudung Cik Lily akan jadi sangat popular. Jenama Lilytastic jadi jenama yang international. Gadis-gadis Korea mula pakai tudung Cik. Oh yeah. One more time. Lepas tu, perniagaan tudung Cik akan masuk saham. Saham Cik akan makin naik, naik, naik dan naik. Masa tu, kedai Cik dah jadi Menara Lily. Yes, bravo! Boleh kita daftar sekarang? Okey, okey, okey. Nak maju seperti Lily? Daftar perniagaan anda di SSM. Layari www.ssm.com.my.